Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. La nabiyya ba'da amma ba' Rabbi syrah li sadari wa yasir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah. Tuan dan puan semua, kita jumpa lagi pada hari ini insyaAllah. Kita akan bersama-sama akan belajar tasrif. Sekarang ni muka surat 137. Muka surat 137. Salawat dan salam untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Baiklah tuan-tuan semua. Sebelumnya saya nak pastikan dulu adakah suara saya jelas ke tidak. Sila jawab dalam ruang komen. Adakah suara saya jelas ke tidak? Sila jawab dalam ruang komen. Kalau suara saya tak jelas, mohon bagi tahu tuan-tuan ya. Okey. Jadi tuan-tuan semua, hayya nabda' darsana al-yawm bi qira'ati suratil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Baiklah, tuan-tuan semua, oh jelas, syukran. Ni Tuan Haji Yusri, syukran. Okey, baiklah tuan-tuan semua, jadi perbincangan kita sekarang muka surat 137. Muka surat 137 ya, muka surat 137, insyaAllah. Jadi tuan-tuan semua, bagi yang baru join kelas ni, sila buka muka surat 137 buku tasrif, kitab tasrif ya. Jadi sebelum ni tuan-tuan, kita dah bincang pasal i'lal, perubahan huruf illah, waw ataupun ya. Alif mana ustaz? Alif tak pernah di kata dasar ya. Tak pernah di kata dasar. Jadi perubahan huruf illah yang menjadi kata dasar. Apa dia? Waw ataupun ya berubah jadi hamzah. Sebelum ni kita belajar muka surat 136. Sekarang tuan-tuan, kita akan belajar muka surat 137. Muka surat 137. Apa muka surat 137 tuan-tuan? Iaitu dia hazaf huruf illah. Hazaf, hazfu harfi illah. Jadi huruf illah diazafkan. Bila huruf illah diazafkan? Okey. Bila huruf illah diazafkan? Itu yang kita nak bincang tuan-tuan semua. Bila? Okey. Yang pertama tuan-tuan. Yang pertama. Tuan-tuan semua. Okey. Tuan-tuan semua. Dekat sini tuan-tuan. Saya nak cuba ambil perkataan. Okey, contoh tuan-tuan dekat sini perkataan perkataan soma tuan-tuan. Sekejap tuan-tuan ya. Soma. Soma. Sekarang saya nak tanya dulu kepada tuan-tuan ni. Yang ada hadir pada petang hari ni. Soma ni tuan-tuan, apa wazan dia tuan-tuan? Soma, apa wazan dia tuan-tuan? Apa wazan dia tuan-tuan semua? Sila jawab dalam ruang komen. Sila jawab dalam ruang komen. Soma, apa wazan dia tuan-tuan? Apa wazan dia? Apa corak dia tuan-tuan? Apa corak dia tuan-tuan? Sila tuan-tuan semua jawab dalam ruang komen. Apa corak daripada soma? Sila tuan-tuan semua jawab dalam ruang komen. Ada yang boleh? Soma. Apa wazan dia tuan-tuan? Corak dia? Okey. Corak dia tuan-tuan adalah fa'ala. Fa'ala. Soma. Fa'ala. Dan kata dasar dia apa tuan-tuan? Daripada corak ni kita dapatlah kata dasar dia. Jazar kalimah. Jazar kalimah ni apa tuan-tuan? Yang sejajar dengan fa, sad. Yang sejajar dengan ain, alif.
yang sejajar dengan lam, mim. Cuma tuan-tuan, alif tak pernah jadi kata dasar. Alif tak pernah jadi kata dasar. Jadi macam mana kita kena pastikan kalau terjumpa huruf illah, kita kena pastikan dalam kamus lah. Tuan-tuan ya, kita kena pastikan dalam dalam kamus. Macam mana cara dia ustaz? Tuan-tuan mungkin boleh tengok dalam dalam Google. Search dalam Google tuan-tuan, jazar kalimah soma. Jazar kalimah soma. Macam tu tuan-tuan ya. Jazar kalimah soma. Okey. Mana ni tuan-tuan? Linggo, linggo yang paling senang lah. Linggo, let's. Jazar soma. Jazar kalimah soma. Apa ni tuan-tuan semua? So, waw, mim. Apa tuan-tuan? Sod, waw, dan dan mim. So, waw, mim. Sod, waw, dan mim. Sod, waw, dan mim. Jadi tuan-tuan semua, wat jazar dia, kata dasar dia adalah sod, waw, mim. Okay, sod, waw, mim. Okay tuan-tuan ya, sod, sod, waw, mim. Jadi kata dasar dia tuan-tuan semua adalah sod, waw, mim. Bukan sod, alif, mim. Bukan. Tapi adalah sod, waw, mim. Sod, waw, mim. Okay, dah. Sekarang tuan-tuan semua, tuan-tuan apabila nak buat jadi fi'il amar, fi'il amar tuan-tuan, fi'il amar dia wazannya apa ustaz? Fi'il amar dia wazannya adalah uf'ul. Amar dia. Sebabkan dari sini tuan-tuan semua, soma yasumu. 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 Jadi wazan dia adalah fa'ala yaf'ulu. Jadi fi'il amar dia apa tuan-tuan? Uf'ul. Wazan fi'il amar dia. Corak fi'il amar dia tuan-tuan ya. Kalau wazan fi'il amar dia uf'ul, kalau wazan fi'il amar dia uf'ul, maka fi'il amar dia apa ni tuan-tuan? Kalau kita nak nak gunakan kata dasar ni tuan-tuan. Kita kena gunakan kata dasar ni ni. Uf'ul. Maka dekat sini tuan-tuan, uswum. Betul tak tuan-tuan? Uswum. Uswum. Betul tak tuan-tuan? Macam tu ya. Uswum. Uswum. Uf'ul. Uswum. Uswum. Sekarang tuan-tuan, uswum. Ini bentuk asal dia tuan-tuan. Ini bentuk asal dia ya. Uswum. Ini bentuk original. Ini bentuk original. Okey. Lepas tu tuan-tuan, dekat sini ada huruf illah. Kita ada bincang sebelum ni tuan-tuan. Huruf illah di tengah. Kita ada bincang sebelum ni tuan-tuan ya. Kita ada bincang sebelum ni tuan-tuan. Huruf illah di tengah. Huruf illah di tengah tuan-tuan, sebelum dia huruf illah di tengah tu berbaris. Sebelum dia sukun. Huruf illah di tengah di berbaris. Sebelum dia sukun. Tak boleh macam tu tuan-tuan. Ini kaedah sebelum ni. Ini kaedah sebelum ini. Huruf illah di tengah berbaris. Baris depan atau baris atas atau baris bawah sama saja. Di sini baris depan ya. Sebelum dia sukun. Tak boleh macam tu tuan-tuan. Tak boleh. Huruf illah tak boleh lebih kuat daripada huruf sahih sebelum dia. Tak boleh. Jadi macam mana ustaz? Tukar menukar. Bagi baris huruf illah pada sod tu. Baris sukun pada sod bagi pada huruf illah. Jadi dia macam ni tuan-tuan. Jadi dia usum. Usum. Okey tuan-tuan ya. Itu kaedah yang pertama. Itu kita dah bincang dah kaedah yang pertama. Boleh tuan-tuan ya? Boleh ya? Sekarang tuan-tuan, alif ni tuan-tuan tak perlu lagi ni tuan-tuan. Alif tuan-tuan, ini tak perlu lagi ni tuan-tuan. Jadi dekat sini usum. Lepas tu tuan-tuan,
Alif ni tuan-tuan, tak perlu lagi ni tuan-tuan Alif. Alif ni tuan-tuan, tak perlu lagi ni tuan-tuan. Kenapa tak perlu Ustaz? Alif dekat sini ni ada kalau huruf sad ni sukun. Alif dekat sini ni ada tuan-tuan kalau huruf sad ni tu sukun. Alif ni ada kalau huruf sad ni tu sukun kan tuan-tuan, betul ya? Betul kan tuan-tuan ya? Alif ini ada, alif pada fi'il amar tu ada kalau huruf yang selepas dia sukun. Tapi kalau huruf selepas dia berbaris, alif ni tak perlu lagi tuan-tuan. Tak perlu lagi. Kena buang sahaja tuan-tuan. Jadi tuan-tuan semua, alif tu ada kalau yang sad tu sukun tuan-tuan. Kalau yang sad tu sukun. Sedangkan dekat sana sad tu bari depan, maka alif tu dibuang sahaja tuan-tuan. Alif tu dibuang sahaja tuan-tuan. Jadi dia macam mana tuan-tuan semua? Jadi dia sum. Sum macam tu tuan-tuan ya. Jadi dia sum. Untuk setakat sampai sini okey tak tuan-tuan? Tuan-tuan semua, hal wadih amla, jelas ke tidak jelas tuan-tuan? Sila jawab dalam ruang komen. Setakat sekarang ni tuan-tuan. Untuk setakat sekarang ni, jelas ke tidak jelas tuan-tuan semua? Sila jawab dalam ruang komen. Jelas ke tidak jelas tuan-tuan semua? Sila jawab dalam ruang komen. Sila tuan-tuan semua jawab dalam ruang komen. Jelas ke tidak jelas? Jadi tuan-tuan semua, okey jelas, syukran Puan Senjakala. Okey. Dan tuan-tuan yang lain ya. Jadi tuan-tuan semua dekat sini tuan-tuan, okey Puan Umi Kalsum jelas. Okey dekat sini tuan-tuan Puan Aminah, okey syukran. Okey. Jadi tuan-tuan semua dekat sini tuan-tuan, tadi ada dua kaedah. Yang pertama, huruf illah di tengah sukun sebelumnya berbaris, maka tukar menukar. Yang pertama, kaedah pertama ni. Ini yang pertama tuan-tuan ya. Ini yang pertama. Sekejap tuan-tuan ya. Mana dekat sini? Insert. Ni tuan-tuan. Ini pertama ni tuan-tuan. Saya bagilah dekat sini. Satu. Ini pertama. Cuma angka satu ni dekat atas lah. Ini pertama ni tuan-tuan. Ini yang pertama. Sorry. Okey. Satu. Ini pertama. Kaedah pertama ni apa tuan-tuan? Tukar menukar. Lepas tu ini yang kedua. Dah tukar menukar dah ya. Okey. Dah. Pertama yang ni bentuk asal ni tuan-tuan. Ni bentuk asal ni. Pertama ni bentuk asal. Kedua dah tukar menukar. Ketiga dibuang alif dia tuan-tuan. Ketiga dibuang alif dia. Kenapa dibuang alif? Sebabkan sod tu dah ada baris dah. Alif tu kan ada kalau sod tu tak ada baris. Okey tuan-tuan ya. Dah jelas ya insyaAllah. Selanjutnya tuan-tuan. Inilah kaedah menghazafkan huruf illah tuan-tuan. Tajuk kita hari ini hazaf huruf illah. Hazaf huruf illah hari ini tajuk kita tuan-tuan. Hari ini tajuk kita adalah hazaf huruf illah. Hazaf huruf illah. Dekat sinilah kaedah yang akan kita bincang hari ini tuan-tuan semua. Dekat sini tuan-tuan. Dekat sini tuan-tuan semua. Dekat sini huruf illah selepas dia sukun tuan-tuan. Huruf illah selepas dia sukun tuan-tuan. Ataupun huruf illah selepas dia sukun. Atau dekat sini istilah senarnya tuan-tuan. Ada dua sukun. Ada dua sukun tuan-tuan. Ada dua sukun tuan-tuan. Waw dengan mim sukun. Ada dua sukun. Kalau ada dua sukun tuan-tuan tak boleh tuan-tuan. Tak boleh. Tak boleh ada dua sukun tuan-tuan. Tak boleh ada dua sukun. Maknanya kena buang salah satu. Yang mana yang kena buang? Yang kena buang tuan-tuan semua. Yang huruf illah lah tuan-tuan yang kena buang. Bukan huruf sehat. Huruf sakit lah kena buang. Maka waw dibuang. Jadi dia macam mana tuan-tuan? Jadi dia sum. Macam tu tuan-tuan ya. Sum. Jadi dia tuan-tuan semua. Kaedah sekarang ni
yang kita bincang adalah hazaf huruf ilah. Kenapa huruf ilah dihazafkan? Sebabkan dia berjumpa dengan yang sukun, tuan-tuan. Atau dia atau berjumpanya dua sukun lah. Yang pertama huruf ilah sukun, selepas tu sukun juga, maka huruf ilah kena buang. Ustaz, kalau yang mim ni tak sukun macam mana ustaz? Kalau yang mim ni bari depan ustaz, maknanya huruf ilah tak boleh dibuang, tak payah dibuang. Kalau mim ni bari atas ustaz macam mana ustaz? Maknanya huruf ilah tak boleh dibuang. Kalau mim ni bari bawah macam mana ustaz? Maknanya huruf ilah tak boleh dibuang. Jadi tuan-tuan semua, huruf ilah dekat sini dibuang. Kaedah buang huruf ilah dekat sini tuan-tuan, kenapa dibuang? Sebab ada dua sukun. Sebab ada dua sukun tuan-tuan semua. Macam tu tuan-tuan ya. Macam mana tuan-tuan semua? Jelas ke tidak jelas tuan-tuan? Sila jawab dalam ruang komen. Jelas ke tidak jelas tuan-tuan semua? Sila jawab dalam ruang komen. Sila tuan-tuan semua jawab dalam ruang komen. Sila tuan-tuan semua jawab dalam ruang komen. Jelas ke tidak jelas tuan-tuan? Okey, jelas insya-Allah. Syukran. Kalau terjemput terus, jelas Puan Umi Kasum. Ni Puan Senjakala. Kalau terjumpa Zoom mungkin tak tahu nak tukar yang asal ustaz. Oh, betul lah Puan Senjakala. Ini kita tahu sebab kita mula daripada asal lah. Kita kena tengok pada asal. Jadi kita, macam mana kita nak tahu bentuk asal ustaz? Mungkin macam tu soalan dia. Macam mana kita nak tahu bentuk asal ustaz? Cara nak tahu bentuk asal, pertama kita tahu kata dasar. Kita tahu kata dasar yang ni tuan-tuan ya. Kita tahu, kena tahu kata dasarnya. Ini mustahak ni. Kalau tuan-tuan nak mencari kata dasar, kalau tuan-tuan nak mencari bentuk asal, tuan-tuan kena tahu kata dasar. Lepas tu, tuan-tuan kena dapatkan wazan dia, corak dia macam ni. Jadi tuan-tuan semua, untuk mengetahui bentuk asal, tuan-tuan kena cari kata dasar dan tuan-tuan kena tahu corak dia ataupun wazan dia ya. Dua tu mustahak tu. Kata dasar dan wazan, maka tuan-tuan boleh jumpakan bentuk asal dia. Maka tuan-tuan boleh dapatkan bentuk asal dia macam tu. Terbaik, insya-Allah. Terbaik tuan-tuan ya. Okey. Selanjutnya tuan-tuan semua, selanjutnya. Okey. Ada kaedah selanjutnya tuan-tuan yang kena hazafkan juga. Dekat sini tuan-tuan, contoh tuan-tuan soma. Contoh yasumu. Yasumu. Macam mana tuan-tuan nak buat untuk hunna tuan-tuan? Hunna, macam mana tuan-tuan kalau hunna? Hunna. Macam mana tuan-tuan kalau hunna dia tuan-tuan? Soma. Macam mana untuk hunna dia tuan-tuan? Untuk hunna dia. Sila jawab dalam ruang komen. Kalau hunna dia tuan-tuan, sila jawab dalam ruang komen. Macam mana untuk hunna dia tuan-tuan? Macam mana untuk hunna dia? Yasumu. Yasumu ini fi'il mudhari. Macam mana tuan-tuan nak buat untuk hunna? Macam mana tuan-tuan? Sila jawab dalam ruang komen. Sila tuan-tuan semua jawab dalam ruang komen. Macam mana untuk hunna dia tuan-tuan? Sila jawab dalam ruang komen. ada boleh tuan-tuan? Macam mana untuk hunna dia? Okey, tak tahu tuan-tuan ya. Okey. Untuk hunna dia tuan-tuan, untuk menyatakan hunna, macam mana cara tuan-tuan? Yasumu plus dengan na. Huruf mudah dia ya, lepas tu plus dengan na. Plus dengan na. Sebelum na wajib sukun. Sebelum na wajib sukun tuan-tuan. Sebelum na wajib sukun. Jadi plus dengan na ni tuan-tuan. Plus dengan na. Sebelum na wajib sukun.
Maka ini macam mana tuan-tuan? Maka sebelumnya wajib sukun. Maka dekat sini. Maka mim ni sukun tuan-tuan. Sebelumnya wajib sukun. Ini dah sukun tuan-tuan. Sehingga dekat sini tuan-tuan ada dua sukun. Ada dua sukun tuan-tuan. Dua sukun. Maka kita kena buang. Satu sukun dah tuan-tuan. Kita kena buang. Kita kena kena buang salah satu tuan-tuan. Yang mana kita kena buang? Yang waw ke mim yang kena buang? Kita kena buang tuan-tuan yang huruf in lah kita kena buang. Yang huruf in lah tuan-tuan. Kita kena buang salah satu tuan-tuan. Yang mana kita buang? Yang huruf in lah, yang waw. Yang waw. Yang waw kita kena buang tuan-tuan. Maka kita buanglah yang waw ni. Okey. Sekejap tuan-tuan ya. Sampai ini dulu. Okey. Saya buang waw dulu tuan-tuan. Maka jadi apa tuan-tuan? Yasum, yasumna. Itulah kaedah hazaf huruf illah tuan-tuan. Sebabkan apa tuan-tuan? Sebabkan ada dua sukun. Jadi kalau ada dua sukun, salah satunya huruf illah, maka huruf illah yang kena buang tuan-tuan. Maka huruf illah yang kena di yang kena dibuang. Macam tu tuan-tuan semua ya. Macam mana tuan-tuan semua? Jelas ke tidak jelas? Ada soalan setakat ni? Jelas ke tidak jelas tuan-tuan semua? Ada soalan setakat yang ni? Tak ada? Okey. Kalau tak ada kita teruskan tuan-tuan ya. Kita teruskan. Tak ada tuan-tuan ya? Okey. Selanjutnya tuan-tuan semua, selanjutnya. Okey. Dekat sini tuan-tuan soma. Macam mana tuan-tuan nak menyatakan ana? Macam mana tuan-tuan nak menyatakan ana ni? Menyatakan ana. Soma ni kalau nak menyatakan dengan ana macam mana tuan-tuan? Macam mana nak menyatakan dengan ana menyatakan ana tuan-tuan? Saya telah berpuasa. Ana, macam mana nak menyatakan soma dia? Plus dengan tu. Betul tuan-tuan ya? Plus dengan tu. Plus dengan tu. Yang tu ni pun sama dengan na tadi tuan-tuan. Sama dengan na tadi tuan-tuan. Jadi kalau plus dia berbaris, kalau plus dia berbaris dekat sini tu berbaris depan, sini na baris atas. Kalau plus berbaris, maka sebelum plus ni kena sukun. Maka yang mim ni kena sukun. Yang mim sukun tuan-tuan ya. Kalau kita plus dengan yang ada baris, baris atas ke baris bawah, maka sebelum plus tu kena bagi baris sukun. Jadi macam mana tuan-tuan? Jadi dia macam mana tuan-tuan? Jadi dia som tu. Som tu. Sekarang tuan-tuan, alif ni sukun. Alif tu sukun tuan-tuan. Alif tu sukun tuan-tuan. Alif tu sukun. Yang mim ni pun juga sukun tuan-tuan. Maka ini macam mana tuan-tuan? Maka jadi som tu. Kena buang huruf L, L lah. Alif dibuang tuan-tuan ya. Alif dibuang. Sama macam tadi, yang tadi tu waw dibuang. Waw yang dibuang. Waw yang dibuang tuan-tuan. Sekarang alif yang dibuang. Sebabkan alif sukun, yang mim pun juga sukun tuan-tuan. Jadi dia som tu. Sekarang tuan-tuan, ini kaedah ni tuan-tuan khas untuk sekarang tuan-tuan kaedah ni tuan-tuan, ini tuan-tuan semua, ini kan kata kerja tiga huruf tuan-tuan. Ini khas untuk kata kerja tiga huruf. Kalau huruf illah di tengah sudah dibuang tuan-tuan,
huruf ilah di tengah sudah dibuang tuan-tuan, maka huruf pertama ni tuan-tuan tak boleh bagi baris atas tuan-tuan. Huruf pertama ni tuan-tuan tak boleh bagi baris atas. Ingat tuan-tuan ya, kaedah dia, kalau kata kerja tiga huruf, sad, alif, mim, tiga huruf tuan-tuan. Lepas tu fi'il madi dia, pada fi'il madi dia, huruf ilah dia dibuang. Huruf ilah dia dibuang. Ha, kalau huruf ilah dia dibuang, maka sad ni tuan-tuan, huruf pertama dia tak boleh bagi baris atas. Tak boleh. Haram dibagi baris atas. Tak boleh tuan-tuan. Tak boleh. Ingat tuan-tuan kaedah dia. Kata kerja tiga huruf, huruf ilah di tengah. Ha. Lepas tu, apabila dihilangkan huruf ilah ni tuan-tuan, ni pada fi'il madi ya, pada fi'il madi sahaja. Ha, huruf ilah dia di tengah, huruf ilah di tengah dibuang, maka jadi sam tu. Yang sam ni tak boleh bagi baris atas, haram. Okey tuan-tuan ya. Jadi dekat sini sam tu. Tak boleh tuan-tuan. Jadi macam mana ustaz nak tentukan ustaz? Baris apa dekat sini ustaz pada sam ni ustaz? Tuan-tuan tengok saja pada fi'il mudhari' dia. Sad dia bari apa pada fi'il mudhari'? Soma, yasumu. Oh, sad dia bari depan ustaz. Pada mudhari' ustaz, sad dia bari depan ustaz. Oh, bari depan. Maknanya sad dekat sini bagi bari depan lah. Bagi bari depan. Jadi dia macam mana tuan-tuan? Jadi dia sumtu. Jadi dia macam mana tuan-tuan? Sumtu. Macam tu tuan-tuan dia. Sumtu. Bukan somtu. Okey tuan-tuan semua. Hal wadih amla jelas ke tidak jelas tuan-tuan? Sila jawab dalam ruang komen. Jelas ke tidak jelas tuan-tuan semua? Sila jawab dalam ruang komen. Jadi tuan-tuan semua ingat, ini kaedah dia berlaku untuk kata kerja tiga huruf. Di tengah-tengah dia ada huruf ilah yang dibuang. Tapi ingat tuan-tuan, ini untuk fi'il fi'il madi sahaja tuan-tuan. Untuk fi'il madi sahaja. Okey, terbaik. Terbaik. Syukran. Tuan Puan Khaula, Puan Umi Kalsum, Puan Senjakala. Okey, terbaik. Contoh yang lain tuan-tuan, contoh yang lain. Contoh dia tuan-tuan, Sara yasiru fa'ala yafiru. Sekarang tuan-tuan semua, kalau kita nak buat saru yasiru ni maknanya berjalan. Maknanya berjalan. Kita nak buat untuk antum. Kamu semua berjalan. Saro. Ini plus dengan apa tuan-tuan? Ini plus dengan apa tuan-tuan? Ini plus dengan apa tuan-tuan? Saro. Ini plus dengan apa tuan-tuan? Plus dengan tum. Dengan tum. Plus dengan tum. Oh, tuan-tuan dekat sini boleh nampak ni. Boleh nampak dekat sini tuan-tuan. Dekat sini boleh nampak tuan-tuan. Selepas plus tu tuan-tuan, selepas plus itu bagi selepas plus ni berbaris ni tuan-tuan. Ni ada baris ni, baris depan. Maknanya tuan-tuan, sebelum plus kena sukun tuan-tuan. Sebelum plus kena sukun lah. Sebabkan selepas plus ni berbaris, baris depan. Maknanya sebelum plus kena sukun. Maka dia ni jadi dia sartum. Macam tu tuan-tuan ya. Sartum. Sartum. Sekarang tuan-tuan, sartum. Dekat sini tuan-tuan, alif ni sukun. Ra pun juga sukun tuan-tuan. Yang mana yang kena buang?
Yang mana kena buang? Yang kena buang A, alif, tuan-tuan ya. Yang kena dibuang apa tuan-tuan? A, alif. Sorry tuan-tuan ya. Yang kena dibuang adalah A, alif. Jadi dia macam mana tuan-tuan? Jadi dia sar, sartum. Okey. Sartum. Ha, sekarang tuan-tuan macam saya cakap tadi, kata kerja tiga huruf, fi'il madi dia, huruf ilah di tengah dia dibuang. Dia tak boleh bagi baris atas tuan-tuan pada pada huruf pertama ni tuan-tuan. Tak boleh bagi baris atas. Tak boleh tuan-tuan. Tak boleh. Jadi bagi baris apa ni ustaz? Tengok pada mudarik dia. Sin dia baris apa ni pada mudarik? Oh, baris. Sin dia bagi baris apa tuan-tuan? Sin dia baris. Baris bawah. Maknanya dia kat sini tuan-tuan. Sin dia kat sini baris bawah. Baris bawah tuan-tuan. Jadi dia macam mana tuan-tuan? Sir, sirtum. Ha, macam tu tuan-tuan semua ya. Jadi dia sir, sirtum. Ha, macam tu tuan-tuan ya. Okey tuan-tuan semua boleh? Ha, jadi itulah tuan-tuan semua sebab dibuangnya huruf, huruf illah. Ha, okey. Selepas tu tuan-tuan, yang lain tuan-tuan. Penyebab yang lain. Contohnya tuan-tuan. Dia penyebab lain ni tuan-tuan pada fi'il amar. Contoh dia, kata kerja dia adalah da'a. Da'a. Dia ada om. Wazan ni tuan-tuan adalah fa'ala yaf'ulu. Okey. Ini kata dasar dia apa ni tuan-tuan? Kata dasar dia ni. Kata dasar dia apa ni tuan-tuan? Yang sejajar dengan fa adalah dal. Sejajar dengan ain adalah ain. Sejajar dengan lam adalah tuan-tuan kalau cek dalam kamus tu terjumpa waw lah. Kalau tuan-tuan cek dalam kamus ya. Kalau tuan-tuan cek dalam kamus terjumpalah waw tu. Kata dasar dia. Jadi dekat sini tuan-tuan kata dasar dia dal ain waw. Okey tuan-tuan ya. Sekarang kita nak buat fi'il amar tuan-tuan. Nak buat fi'il amar. Pada fi'il amar tuan-tuan, fi'il amar dia corak dia apa ustaz? Corak dia adalah uf'ul. Wazan dia adalah uf'ul. Uf'ul. Sila kita buat tuan-tuan. Jadi dia macam mana? Ut. Odoh. Macam tu tuan-tuan. Sekarang tuan-tuan, kaedah dia adalah huruf illah. Huruf illah yang ada di ujung fi'il amar. Huruf illah yang ada di ujung fi'il amar. Di ujung fi'il amar tuan-tuan ya. Sama ada waw ke ya. Maka kena buang tuan-tuan. Kena bu, kena buang. Jadi dia macam mana tuan-tuan? Sehingga jadi tuan-tuan. Jadi huruf illah yang ada di ujung fi'il amar kena buang tuan-tuan. Kena bu, kena buang. Sehingga jadi macam mana tuan-tuan? Macam tu saja tuan-tuan. Jadi kalau tuan-tuan nak buat fi'il amar ya, sepatutnya kan udu'u ini bentuk original dia lah. Bentuk asal ni tuan-tuan, udu'u pakai waw. Tapi sebabkan dia fi'il amar ni tuan-tuan, pada fi'il amar ni huruf illah di ujung, dia kena bu, kena buang tuan-tuan semua. Jadi dia udu'u macam tu tuan-tuan ya. Macam tu. Macam tu tuan-tuan semua. Jadi tuan-tuan semua, dua kaedah asas lah. Yang pertama, bila huruf illah dibuang, yang pertama apabila berjumpanya dua sukun. Salah satu sukunnya adalah huruf illah. Yang kedua tuan-tuan, apabila huruf illah di ujung fi'il amar. Macam tu tuan-tuan semua. Macam mana tuan-tuan semua? Hal wadih amla, jelas ke tidak jelas tuan-tuan semua? Sila jawab dalam ruang komen. Hal wadih amla, jelas ke tidak jelas tuan-tuan semua? Sila jawab dalam ruang komen. Sila tuan-tuan semua jawab dalam ruang komen. Okey. Alhamdulillah.
kita sudah habiskan tuan-tuan. Oh, wadah, syukran Puan Zaidah, Puan Ummi Kalsum, dan tuan-tuan yang lain, Puan Senjakala dan tuan-tuan yang lain. Alhamdulillah kita sudah buat tuan-tuan. InsyaAllah minggu hadapan kita akan bincangkan mengenai waw ataupun ya yang disukunkan. Waw ataupun ya yang disukunkan. InsyaAllah kita akan bincang pada minggu hadapan tuan-tuan, iaitu pada muka surat 138 tuan-tuan semua. InsyaAllah tuan-tuan semua, itu sajalah perbincangan kita hari ini tuan-tuan. Saya pun terima kasih banyak tuan-tuan semua sudah hadir dan ikut serta dalam kelas kita pada hari ini. InsyaAllah semoga Allah permudahkan tuan-tuan semua dalam belajar bahasa. Terima kasih banyak tuan-tuan semua. Minta maaf atas segala kekurangan saya. Aina khatim darsan al-yam bidu'a kafaratil majlis. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum, wallahu a'lam. Astaghfirukum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.